Saya pakai sport lah. Kali ni saya change dengan Cak Cibo. Saya guna S1000RR. Alamak, ada best lap sekali So this is the bug. Okay, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ini S1000RR more hotter than nice. Ni lebih panas sikit lah motor ni. Kalau in term of cornering, tak payah sangkal lah. Ini mestilah sedap cornering ni kan, super sport. Okay, dia dah laju, kita kejar dia. I need to take care about the brake first. Okay, shifter dia up and down juga. Easy to get. Senang lah, dapat 1.5 tu kejap apa. Jaga. Cornering. Wah, engine braking macam tak ada. Dia corner selamba je. Aduh, aku yang risau corner. Abang bawa motor terbaik, tak boleh nak keep up. Corner selamba. Oh ya? Yeah? 37, 32. Oh, boleh nampak dia punya lead angle. Oh, yang ni lead angle dia guys. Saya kiri 37 darjah, kanan 32 darjah. Aduh, kelakar. 37 ni B. Aduh. Ni kalau pop up ni wheelie ni. Nampak tu. Aduh. Tapi yang ni ada traction, mesti ada traction kan. Saya tak tahu guna traction control macam ni. Wop. Ni ada lampu merah ke tak ni? Oh, tak ada. Dia punya popping, tu. Padu.
Patutlah dia kata dekat, dan saya tarik dia bulu-bulu kan. Nampak tu? So itu saja test ride untuk kali ini. Saya dapat test ride S1000RR dan juga S1000RR. Okay. Secara peribadi saya suka yang single R. Single R dia lebih comfortable, power lebih under control. Double R of course lah, liar sikit. So far consider okay lah. Nice bike, nice. So dapat mencuba kedua-dua bike lah. So how leng lah. Telur tak ada. Tapi yang ni more hotter kan, lebih panas. Yang tu tak sejuk sikit kan, sebab dia naked kan. Panas. Okey lah, rehat sebentar, nanti sambung lagi nah. Okay, we just finish test ride. Saya dengan Cacibo. Yes. So kat sini kita nak share sedikit lah saya punya pengalaman dengan dia punya pengalaman, since we are test ride the same bike. Yep. Kita tukar swap kan. Tengah jalan kita orang tukar. Tengah jalan kita tukar. So tadi kita test. Mula saya test S1000R, single R. Betul. Single R. Saya test double R. Nak kata friendly tu nak bukan dalam kategori friendly juga lah, sebab dia 1000cc dia agak apa, liar juga sebenarnya, tapi still under control. Tapi power dia memang terbayar. Dia punya liar tu kan, kita nak cerita pasal liar. Liar. Untuk orang yang tak pernah bawa 1000cc, daripada 250 pergi 1000cc, dia punya liar tu memang betul liar lah kan? Tapi dia punya liar tu still under control, sebab motor kau boleh senang kontrol. Senang kontrol kan. Even though dia 1000cc, tapi dia kata senang kita handle. Sebab dia macam ringan tau. Rasa macam motor tu ringan. Sangat ringan. Tapi bagi saya yang S1000R tu memang easy to adapt lah. Cuma S1000RR tu memang agak liar kali dua sikit. Betul kan? Dia punya jahat tu jahat kepada hati dan perasaan, dan juga kepada pinggang. Untuk orang tua macam saya ni memang terasa lah. Itu kalau saya memang tak boleh buat long distance. Yes. Pinggang angkat saya lah. Orang lain lain orang lain kan. Tapi untuk short distance, double R tu memang pergi kerja senyum lah. Kalau kena marah dengan bos hari-hari pun tak apa. Tak apa, marah lah bos. Tak pergi balik, saya senyum balik. Macam tu dia. Bagi saya test ride untuk BMW ni, dia punya route dia memang terbaik. Dari segi jalan tu, kita boleh rasa mid range dia, high range, and kita boleh rasa cornering. At the same time, ada tempat-tempat yang boleh kita corner, ada tempat kita boleh speed. Sebab kita masuk highway, and then highway yang dia punya traffic load dia moderate. Kau boleh try cilok tadi. Try cilok tadi. Ini so kita dah kredit dekat Encik Azrul terima kasih kepada Abang Azrul yang bagi kita peluang untuk test motor BMW dekat BMW Motorrad Glen Mary. Terima kasih Abang Azrul, you are the best. Baik. Ada lagi calling. Tadi kita orang punya test daripada start sampai habis 30 minutes. So hari ni kita orang dapat 30 minutes of joy. Yes. Unforgetful experience 30 minutes. Nanti kita walk around area sini, kita tengok apa yang ada. Jangan tengok benda bukan-bukan, okey? Alright. Kalau nampak tu baru tak nampak. Tak nampak lah, okey lah. Bye.